warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Shadaqallahul 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibul lil fuqara ila siratin mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abina wa ummatina wa mahawa anbiya wal awliya wa syuhada salihin wa ila syai'in malakati muqarrabin wal ghaib, ibu dan bapa kita, isteri, suami, anak-anak, cucu, abang-abang, kakak-kakak, saudara mara kita, ipa-ipa, mertua kita, semua muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, seluruh pemimpin-pemimpin Islam kita, terutama pemimpin Islam kita, Raja Agung kita, pemimpin Perdana Menteri dan semua menteri-menteri kita, semua muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, termasuk ahli kubur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nur jadi sifat Allah, sifat menjadi kalam Allah. Terangkan hati yang berhamba Allah, terang seperti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, berbagai-bagai nikmat yang Allah curahkan kepada kita yang tidak mampu kita hitung nikmat-nikmat Allah, di mana terutamanya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat ma'rifatullah, nikmat dapat mengenal Allah dari sisi Allah, yang mana kita mengetahui hidup kita ini adalah nikmat yang amat besar bila kita mengetahui bahawa hidup ini adalah penceritaan kisah-kisah, iaitu menceritakan tentang keesaan Allah, skrip-skrip Allah. Bukan cerita yang ada di sekian alam ini semuanya daripada cerita-cerita makhluk, tak. Ini semua Allah yang skripkan. Baik watak malaikat, watak nabi, watak apa manusia biasa, watak apa ni jin, watak iblis, watak Ya'juj Ma'juj Dajjal, semua sekalian alam ni, apa pun yang kita lihat semua Allah yang tajalikan. Bila Allah tajalikan tu pasti ada watak-watak, sifat-sifat yang Allah nak nyatakan. Tu sebenarnya sifat-sifat yang aku keluarkan daripada segala yang aku tajalikan, menyatakan diriku. Jadi sekiranya kita nampak, kalau kita nampak sesuatu itu, kita nampak sesuatu, maka kita tertipu. Kalau kita nampak sesuatu itu, kita masih nampak lagi bentuk saja, kita tidak nampak bentuk tu, siapa yang membentuk af'al tu. Sebab segala bentuk-bentuk yang ada ni semua sekian alam, jangan nak dikaji lagi dah, semuanya Allah yang membentuk. Mana boleh kipas ni Jepun yang bentuk kan? Tak, Jepun tu dapat ilham daripada mana? Dia terus pandai ke? Siapa yang bagi dia pandai? Jadi hakikatnya Allah memberi ilham kepada dia, dia yang membentukkan daripada skrip Allah. Jadi masihkah kita nampak di sesuatu af'al, bentuk tu, kita nak nampak bentuk tu, maka kita tersilap, kita buta. Sebab Allah menyatakan segala bentuk tu untuk nyatakan aku yang tajalikan, aku yang zahirkan, supaya kau nampak aku wazahiru, aku menzahirkan. Bukanlah aku menzahirkan tu mana diri aku itu, tapi aku menzahirkan. Kenapa kau tak nampak? Akulah sebenarnya yang kau nampak benda tu. Itu yang sebenarnya kita tadabbur, kita kenal diri, kenal Allah. Maka betullah kita melihat dengan penglihatan Allah. Tapi kalau kita dah biasa lihat dengan penglihatan hawa nafsu, kita nampak buluh, nampak apa saja kita akan nampak buluh, nampak apa ni lukisan, nampak tu, kita tak nampak siapa yang
di sebalik hakikat sebenar yang dia nyatakan. Segala tu di langit, di bumi, sekian alam, semua pertukaran siang dan malam, semuanya Allah yang mencorakkan, Allah yang membentukkan, Allah yang menentukan. Waktu ni begini, waktu ni begini. Duduk dalam majlis ni berapa orang yang ada. Sekejap lagi berapa orang datang. Semua tu dalam genggaman Allah, dalam genggaman kefahaman Allah. Mengapa kita nampak kita hebat? Sebab kita tak belajar mengenal diri, mengenal Allah. Maka tu kita sombong. Kita tak sedar kesombongan kita makin lama makin melampaui batas. Sebab tak belajar kenal diri. Kita terus sembah kepada Allah, terus beribadah kepada Allah, terus sedekah, terus zakat, terus puasa, terus haji, terus umrah. Bukan tak boleh, tapi kita kenal diri Allah. Kita hanya kenal nama, beginilah jadi ibadah kita. Ibadah yang tak bermanfaat. Kerana Allah bagi tahu, Rasulullah bagi tahu, sedikit kita beramal itu lebih baik dengan kita mengenal diri, mengenal Allah. Maknanya mengenal Allah sebenarnya, tapi saya tambah mengenal diri. Sebab sebelum nak mengenal Allah tu mengenal diri. Jadi saya cakaplah mengenal diri, mengenal Allah. Tapi kalau kita banyak amal, kita tak kenal diri, tak kenal Allah, tak bermanfaat. Tapi kita sedikit amal, kita kenal diri, kenal Allah, diterima bermanfaat ilmu kita, walau sikit. Tu tadi. Sebab kita kenal. Kita beramal ni atas dasar dia yang memberi kita kekuatan untuk beramal. Kehendak dia lah boleh kita menyebut nama Allah. Boleh berselawat banyak-banyak pun, semuanya adalah kehendak Allah. Jadi jangan ngaku-ngaku kita rasa kita yang banyak selawat, kita yang banyak ibadah, kita yang banyak solat tengah malam. Sedangkan berdiri engkau saja dikejutkan oleh Allah untuk boleh berdiri itu sendiri pun Allah. Tak ada satu habuk pun kudrat ada pada engkau. Kau boleh mengaku, aku buat ni ya Allah, aku buat ni ya Allah, aku yang puji kau. Padahal pujian tu datang daripada Allah. Kalau Allah tak bagi engkau untuk menyebut nama dia, tak ada lah kau boleh sebut nama dia. Jangan mimpi lah. Tapi Allah tu maha sempurna, dia memberi kepada kita. Tetapi kita menutupi, kita rasa kita pula yang menyebut nama dia. An-zikrillah tu sebenarnya dialah menyebut dirinya. Kita tak mampu. Mana boleh, Allah kan suruh kita, jadi kita yang la haula. Tapi Allah suruh kau supaya kau faham, yang suruh tu Allah, yang nyebut nama dia pun dia juga. Jadi bila dia tu suruh, makna dia memberikan engkau rasa untuk menyebut nama dia, bukan engkau yang menyebut. Sebab engkaunya tidak ada. La ilaha illallah. Inilah mengaji ni, kita kena betul-betul baru kita dapat keseronokan beribadah kepada Allah. Sebab kita kenal dia. Segala kita puji-puji, segala kita mentasbih, bertahmid, memuji kepada Allah. Kita tahu dah dia lah memuji dirinya sendiri. Jadi setiap mukadimah tu kita mulakan. Kerana kita tidak akan mengenal Allah tanpa kita mengenal diri. Dan cara untuk mengenal diri, kita harus cari pembimbing rohani. Jangan kita boleh kenal diri kita sendiri, tak boleh. Nabi sendiri pun ikut aku. Aku ni memang bolehlah, aku ni mengenal Allah dari sisi Allah. Tapi engkau tu kena ikut aku. Aku bawakan nanti kau faham pada kenal diri, kenal Allah. Baru nanti bila kau dah dapat, sebenarnya kau bukan belajar dengan aku, sebenarnya daripada Allah SWT. Ini yang kita nak bawa dalam kehidupan kita. Ini yang harus dipahami. Ini yang Allah nak tengok asal muamalah 24 jam kehidupan kita. Selalu kita berterusan untuk mengesahkan Allah. Nafas kita, penglihatan kita, pendengaran kita, bunyi, berapa banyak bunyi yang ada, kita tukarkan masuk ke dalam hati kita, bunyi Allah, Allah, Allah. Kita tukarkan. Sebab segala bunyi ini berasal daripada Allah. Jadi segala bunyi apa pun kita tukarkan, sebenarnya bunyi itu daripada Allah lah yang membunyikan. Allah yang memberikan kepada kita faham supaya kita tidak lari akidah kita, kepercayaan kita. Terus menerus 24 jam merasakan yang wujud hanya Allah hingga hilang akuan diri kita. Kalau kita buat selalu itu, maka Allah akan menghilangkan akuan diri kita. Di situlah Allah akan membersihkan jiwa kita, Sebab